Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saudara dan saudari yang dikasihi sekalian. Kemerdekaan yang kita kecapi pada hari ini adalah hasil perjuangan generasi terdahulu. Melalui kemerdekaan ini, maka bangsa kita boleh berdiri teguh, penuh kebanggaan, membangunkan negara kita demi kejayaan dan kemajuan bangsa dan rakyat negara, bukan demi kepentingan kuasa asing. Sama-samalah kita menghayati semangat kemerdekaan dan menjiwai patriotisme yang telah ditunjukkan oleh mereka-mereka yang memperjuangkan kemerdekaan. Bangunlah buat baru semula. Baik, warga kita akan sentiasa harumkan nama Malaysia di pesada dunia. Sugendira Nalwal Tekat. Apa yang lebih penting, kita kena bersyukur dan juga merasa cukuplah dengan apa yang ada di Malaysia ni. Bebas daripada dijajah dan kita berpeluang untuk melakukan sesuatu yang kita suka berlandaskan kepada peraturan agama. Apa yang kita nak tahu ialah daripada minda kelas ketiga kepada kelas yang pertama. Kemerdekaan bermaksud kita bebas daripada penjajahan asing, sama ada pada dalam diri kita maupun dalam negara. Merdeka! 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 Jom warga wilayah persekutuan, sama-sama kita kibarkan jalur gemilang. Sayangi Malaysia! Sayangi Malaysia!